ปกติเนี่ยเดี๋ยวบอดพอว่าบัดตาออกคูเรียมาม่ามะนะคนเนี่ยเนี่ยก็มากูออกพอตามะนะเกิดว่าจะเราแล้วพอตาแล้วเราอย่าเฟรนด์นะออสเตรเลียมาพอตาบ้านบัดตาที่เนี่ยว่าบัดตาออกมะนะว่าบัดตาที่ออกมะนะคนเนี่ยอโมเสกขอฟูแล้วอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราพูดกับบัดตาที่คนเนี่ยบ้ามาเปล่าวะนะ เปล่าเลยทีละยี่เฟย์ยี่เฟย์ยี่อ๋อมาเยอะแล้วเออแล้วเธอบูเลยมาม่าเนี่ยดอดูเลยเลยเฮ้ยแกล่ะLet's goโอเคคุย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 
Kau tak mahu hehe, hehe. Jadi kalau duduk kuli yang tu, pak, iya lah. Jadi terang. Hah, lah. Oh, ini. Pak, ini tak mana tak? Wah, ini cuma dia pakai dia untuk oh mama mama, ini nak kau eh boy boy boy. Wah, cello dia. Wah, apa ni? Ui, ni si dia na. Tapi aku ni ni dia tolong na. เฮ้ยฮัลโหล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 เ
不困，我让你留奥吧，我来。Nike。Nike。Ali, aku dah lima, Cina aku dah li. Kau putar, no Cina, no tahe kau. No kau buat dah. Nama, nama, kau apa nak? Okay, bapa ni aku, aku alat cor nak kau. Bapa Cina ni terjeb, cakap kau. Hello, okay, hello, kau dah tahe, tahe dah. Tahe, tahe mana? Okay. Tahe dah tahe. Bapa ni nak buk, dia nak. Ipo, ipo kan, nak buk ni dah tahe, ipo. 我手机上没电。没电了。哦，我。这个不能。没电了。嗯？你太大了，不能放了。 哥，哎，别开，别开，那走，别开了。嗯，差点，差点，我看到米的，我拉了去。你走啊，差点，你走，反正。那走，反正一弄。今天打开开了。喏，你来，好。那不，反正进来。啊，那不咯。那弄，那走，反正嘛。那今天都。那怕没。喷过。怕没事，那走，反正。 没吧，怕都没喷过一块了哈。变了。你看。
tamuan ko ko tedan ko do dume ko jalo ngo jale ko anu aja apa bem leo mari ya maaro dia maaro te cedo no te sini aja ye ke lele lo Ah. Ye, chuni na cha ye. Ma ka ko ma ka ko ku ka ka ko. Ke la la Bantang kau tu. Hmm. Ii, kita. Hmm. Cina apa ni? Ini Dah jalan pada pergi rumah cera. Le, dah buku lo ni di. Okay, okay. Ya. Hey. Wima. Aku rasa lain deh. Hawa kilo Udah bah, takut tidur. Takut tidur le. Takut tidur le mama kelar ya. Mama kelar. Nah, tu lo bah. Pak bah, bah mah dua peta lo blo. Mewah mewah. Eh, leh ini gelap mape kan mo, lompat mah ya. Ya bisa nong lo kota bisa sih ya. Oke, nak cak kecap lo kalau nong apa kayak itu? Kecap lo ya. Mau sedih ya? Tak jauh. Aduh ya. Oke, peja. Oke, pak oh, sekali banyak. Leh leh. Pada kayak macet lah. Itu macet lah. Macet mau, macet. Oh, jangan mau, nah. Mana ya cuy, pada on ini teh. Bukit sih. Bapak ni ada cuy lagi cah. Bapak mana cuy lah. Bapak ni tak ada. Kalau tiba dah bapak ni, enggak nak. Ya. Ukuran le, uri. Kira. Kuih. Kalau mengah uti je lah. Bisa, tadi. Ada. Kayaknya bisa. Oh Helena. Nde jala, nde jala. Ha? Oh ba kimo de lo Helena. Oh ba kimo de lo. Ai na tu ba mi de lo oji he la. Kwe la so di mi. Ni he ne ke ka na ki bula. Mhm. Amira. Tu ne sore. Wa. Wa Spider-Man fa ye ne. Spider-Man. Kau kau tu ada lo oi na. Hei lo dia.
还有这个。我也没惹嘞。嗯。我讲的都包嘞，就那出来。啊，把它弄飞了啊！哈哈哈哈哈！那姑娘没歪。Sampai tamanya udah kurang. Halo. Hah? Abi mah. Abi mah. Nari ya otak ni. Acak dah dah. Bisa mari ya. Okay, oh. Spiderman hori dan Spiderman, Spiderman dan Spiderman kalau dia mah hori dan. Wah jalan no allah ni, awi ya, awi ya, awi ya, awi na. Very good, very good. Ini ni ada lele ni. Ah, lele lele. Ah. Hei, ubu. Tak hai order berapa ada balon narabu na. Okay. Wah. Nda okimo lah heli ya. Heli tu, amin lah. Amin lah nana. Mana ya lah? Okay. Baik cuma tu. Baki alu cina mana? Baki alu cina. Mira. Raa baru pernah malu cina lah ringga. Ah orang putar berbelanja ini mana? No. Kena kima kema arah mana? Kau tu pernah dua kali, tapi tak apa aku ni. Eh macam apa? Tapi dua iba. Lagi macam kepuah lah. Apa? Apa? Bukan dia. Apa? Iya. Apa dia? Apa dia? Hei, hei, cukup dah. Mereka cerita boleh ni. Cepat nak kau nasi lemak ni macam ni. Di, di kau leh ni. Nak kau? Kau lah, macam ni. Ya, okay. Bicara boleh so, yang kita harus biar kita lulus dia, na. Nek hidup lor, mana, na. Pak putar pada tiada, na. Ya, dua objek lah, mana. Okay.